Is it full? Trava Kentara? Is it Cheiraoba? How about three? How about three? How about three? Lakhle nasiri sajibogi mumma panba sajibu jaira mumma yaifu pao jayelu rasi yuntunku dinda insan mathe tarita Real me am Thabal ge. Satyam pasta. Thank you. Eh, nasi dah lupa sangat tu. Lupa benda. Thank you. Nasi dah lupa tapi eh. Lupa tarah nanti dia. Mesti jam panjer eh. Blue boy, the blue api ya tu. Siapa tu blue man? Masih blue api tu free sekali ke sebab mana deh? Saya blue man. Black boy nanti ke darah. Sekarang, beri sekarang itu ramah. Bagi saya rasa bagi video itu pelajaran yang kita umur perak dara Chandra. Kau tak tahu kau lapan eh? Kau siapa tak bangun ni? Nampak tu kau diwal le. Kau kau senang kan? Mau highway sekarang le. Thank you.